Salam. Wow, warnanya udah sampai. Bila sampai nih sayang? Tengah hari tadi. Kalau pegang. Tengah hari tadi sampai. Kita tengok apa dia. Terbaik lah. Pegang apa tu? Tak dapat tu? Barbie? Bukan Barbie, Barbie. Oh, Barbie. Pisau sayang, jeng, jeng, jeng. Sebulan dah yang tunggu ni tau. Sebulan lebih tau. Okay. Jeng, jeng, jeng. Alhamdulillah. Terbaik lah. Okay. Pisau sayang, pisau. Pisau buat kasut lagi lah. Ya dah. Ini kan hobi ayah. Kumpul kasut, kumpul kereta, kumpul kasut, kumpul tool. Kumpul apa lagi? Duit. Insya Allah kumpul duit. Ha? Geng, geng, geng. Padu tak? Alright, main sini. Pegang sayang. Adik, main sini. Kak ya. Lepinya, sini. Alright. Fokus bang. Awak jangan nampak muka Cik Ana pula. Dah buka ni. Okey, ready. Oh, terbaiklah. Oh, gila. Cantik tak, Ana, cantik. Bang? Cantik. Cantik? Cantik. Tengok belakang dia. Clear? Kan, cantik. Bawah dia nampak? Ganas tak? Apa tu? Ganas. Oh. Ganas. Oh, depan dia nampak? Depan dia. Pilih apa tu? Waterproof. Maksudnya kalau kena air pun dia tak lut lah. Apa tu? Vibram. Apalah ni maksud dia ni? Tengok brand dia apa ni? Timberland Pro. Timberland Pro. Belakang ni tulis apa ni? Step Propel. Step Propel. Bawah ni macam sama. Gila. Padu tak bang? Padu lah. Ya? Padu Cik Ana? Padu. Nak tengok air test tak? Nak. Tengok air test. Bismillahirrahmanirrahim. Ada air test dulu. Ada air test ya. Ketat sangat dia ni ikat ni. Waduh. Dalam ni sayang. Dalam dia nampak tu apa? Clear. Clear. Berapa tu? Timberland Pro. Pro Step Propel. Propel. Ganas tak? Macam tayar kereta, macam macam tayar macam tayar apa? Berdosa tu. Best. Jumpa lah, Nah. Okay, nak tengok ayah test tak? Nah, tak buka anak semua. Buka anak. Ah, sambut dia lah. Anak. Bang, tu adik. Alright ni bang. Ini kalau yang masuk side ni bang. Kan? Gerut ni bang. Gerut ni. Apa dua? Kenapa ayah beli? Habis sini, habis sini. Alhamdulillah. Ayah dah ada yang ini. Dah kotor dah. Anda yang masuk side projek. Kalau projek wiring, projek kotor-kotor pakai yang ini. Ini pro juga. Pakai sedap, memang selesa. Memang selesa pakai dia. Ini harga dia 800 lebih. Harga dia 800 lebih. Tengok.
Memang kasar punya pakai. Ini harga dia RM600 lebih. Timberland RM9. Alright. Yang ini. Ini harga RM700 lebih. Hampir RM800 dah. Ini pergi inspection. Ini untuk inspection. Clear nampak tu? Nampak. Okay. Timberland Pro. Yang ni untuk inspection. Berapa minit video tu? 5 minit. Yang ni untuk inspection. Dua ni inspection. Yang ni pada titik. Inspection juga. Yang tahu tak ni ayah beli untuk apa bang? Tak tahu. Ayah nak beli Red Wing tau. Red Wing. Tapi Red Wing tu kawan ayah cakap dia punya tapak sedar, tak sedap pakai. Jadi ayah pilih ni lah, ni sedap pakai. Gila. 1, 2, 3. Jadi yang ini ayah beli sebab apa? Sebab untuk kerja solar. Tau. Kalau pasang solar pakai ni. Gempak-gempak dah. Gempak. Belakang ni gempak tu. Sebab macam tayar berdosa. Bismillah. Memang padu. Masuk kaki tu rasa bang, ganas bang. Padu. Gerut ni bang. Kesu ni. Bang, gerut tak bang? Cantiklah. Smart tak ayah pakai? Smart. Best. Fokus lah. Fokus bang sini bang. Kasut ni bang. Fokus kat sini. Okey, ni harga dia RM1,400 lebih. Harga dia sahaja hampir RM1,500. Ni Cleveland Pro. Gempak lah. Wow, sedap buat kerja macam ni. Okay, jadi kasut dah ayah beli. InsyaAllah sebab ayah nak pasang solar. Apa? Pasang solar. Solar atas bumbung. Berat tak bang? Ha? Berat tak? Tak. Sedap. Selesa. Tak ada berat ringan. Ringan. Smart lah. Smart. Nampak bang? Ini ayah masuk kebun. Okey bang, kebun. Boleh. Gila gempak. Nampak gempak tak abang pakai? Gempak. Gempak. Ringan, tak berat. Ringan. Clear. Ni. Fokus. Clear. Cantik tak? Cantik. Padu. Okey. Okeylah. Okey tuan-tuan. Saja je saya nak tunjuk. Happy-happy saya nak kongsikan kegembiraan saya ni dengan anda semua. Saya nak kongsikan kegembiraan anda, kegembiraan saya dengan anda semua. Dan insya-Allah saya recommend sedap. Kenapa saya beli lagi? Sebab pakai sedap. Kaki tak sakit, selesa. Kerja pun best, kasut dia pun tak berat, ringan. Memang perfect, terbaik. Alright. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye.